KPM. Panas, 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 panas. Kenapa hari ini panas? Dekat studio pun takkan tak ada ekor. Rosak ke ekor ini? Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Anda sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Ingat kita belum menang lagi. Jadi sila patuhi segala SOP. Sentiasa cuci tangan dengan kerap. Sentiasa memakai pelitup muka apabila kita keluar dan juga menjaga jarak satu meter. Bukan apa, hari ini terasa panas sangatlah kan. Sebab itulah kan bagus. Kalaulah hari ini kita belajar subjek menservis. Ha, apa dia? Menservis apa kawan-kawan? Ha, menservis peralatan penyujukan dan penyamanan udara. Ha, memang itulah subjek yang kita nak belajar hari ini. Tetapi... Siapa pula cikgu hari ini? Katanya cikgu ini pun panas juga. <tuk tangan> Nak tahu siapakah cikgu yang panas itu? Jom kita tengok profil guru hari ini. Hui, panas. Itu dia. Kita akan bersama dengan Cikgu Siti Nor Faridah merupakan Ketua Panitia MPV menservis peralatan penjukan dan penyamanan udara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, yeah, Cikgu malu, malu ke Cikgu? tak. Be cikgu berasal daripada Kampar Perak, betul? Betul. Ya, yeah, macam tu kita cakap Perak je lah. Eh. Boleh. Atau ni, uh, teman nak tanya kepada Mika lah. Okey. <United curated> Bagi apa yang menarik tentang subjek uh, yang kita nak belajar hari ni, Cikgu? Okey hari ini kita mm -hmm. akan belajar tentang modul 3 peralatan dan meteorologi. Mm -hmm. so Uh, untuk pelajar-pelajar semua kita refresh semula hmm. apa yang kita dah buat, okay. apa yang kita dah belajar dan kita ingat semula amali-amali yang telah kita lakukan. Okey. cantik. Ata Cikgu. Uh, teman teman ajar cikgulah untuk kita ke sini kita melakukan sanitasi sebab kami di didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan. Boleh ke? Boleh. Ata moh kita. Aduh. <laughs> ha silakan cikgu. <laughs> Okey baik kita ada hand sanitizer di atas meja jadi cikgu boleh gunakan terlebih dahulu silakan cikgu dan ikuti dengan saya pula insyaallah kita doakan supaya Malaysia akan bebas daripada wabak Covid-19 cikgu eh okey jom kita nak tengok video ni cikgu pandangan pelajar mengenai subjek ini let's go saya suka dengan subjek ini kerana saya bercita-cita untuk menjadi seorang peniaga atau usahawan dan ingin meneruskan perniagaan keluarga saya dalam bidang servis peralatan penunjukan dan penyamanan udara. Selamat sejahtera semua. Saya Patrick Benteon dari Sekolah S dan K Kampa, Perak. Saya suka subjek MTV kerana ia banyak penentahan terhadap kerja tangan yang saya minati, terutamanya pada peralatan dan mesin-mesin yang dipelajari. Selain itu, ia juga mendorong saya mencapai cita-cita saya sebagai seorang juruteknik teknik yang berkompeten dan berkebolehan dalam bidang penyedukan dan penyamanan udara. Terima kasih kepada kedua-dua ibu bapa saya, Cikgu Faridah dan Cikgu-Cikgu yang mendidik saya dan mengajar saya. Doakan saya serta sahabat SPM 2021 dengan semangat. Okey, itu dia pandangan pelajar daripada sekolah Menengah kemasan kapal perak. Ya, itu satu. Satu? satu. Ha, <laughs> satu lagi tu sekolah lain. Sekolah lain. Hmm, SMK Minarja. Okey, okay. okay. baik. Cikgu, sekarang ni kita tengok sekolah pilihan hari ini, Cikgu. Ha, katanya datang daripada ni juga Sekolah menengah Kebangsaan Kampar Perak, betul cikgu? Betul ha, Atau mula kita tengok? Ah, jom ha, Atau jom lah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, apa khabar? Selamat sejahtera, selamat petang Wah ramai je cikgu kita ada siapa ni? Baik, kita nak perkenalkan ha, satu demi satu cikgu Hanya sebutkan nama dan juga cita-cita anda sahaja Bermula daripada ha, si cantik manis Azlin Azlin, siapa di sana? <laughs> Azlin, silakan Salam sejahtera kepada guru dan rakan-rakan. Nama saya Azli, anak perempuan dan sikit. Uh -huh. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang jurutera yang berjaya. Ah, terbaiklah Azli. Kami doakan. InsyaAllah. Okey, seterusnya. Siapa abang kita ni? Amirul. Amirul Aidil namanya. Betul ke? Betul. Okey, silakan. Assalamualaikum. Nama saya Amirul Aidil, Mingguan Sembilan cita-cita saya ingin menjadi polis. Oh, okey. Tuan Tuan Amirul, siap Tuan Amirul? Siap. Oh. <laughs> bagus. <laughs> okey, ini abang kita Muhammad Hakimi, katanya rumah kuning di Sekolah <laughs> Menengah Kebangsaan Kampar Perak. Uh -uh, silakan. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Hakimi Berrosli. Cita-cita saya nak jadi juruteknik. Juruteknik terbaiklah Mirul. Okey, seterusnya kita tadi dah rumah kuning, cikgu. Kita nak tengok rumah hijau pula daripada Iman Zulhakimi. Silakan. Iman Iman on mic Iman. Iman on mic. On mic. Ah, uh, on my, Iman. Tekan. Tekan ah uh, atau atau butang on tu atau tekan ada uh, keluarlah bunyinya. Ah, uh, boleh ke Iman? Ah, Okey. Oh, tak apa. Mungkin Iman ada sedikit masa teknikal, cikgu. Okey. Mm, mm, mm. Alright, tak apa. Mungkin kita akan pergi ke rumah seterusnya. Rumah kuning balik. Ah, siapa rumah kuning kat situ lagi tu? Rumah kuning. Fardin. Aduka. Okey. Assalamualaikum. Ah Nama saya Fardin Aduka. Aha. Saya ingin jadi chef. Jadi chef. Okey, boleh tak dekatkan sikit mic dekat mulut? Ini lah. Okey, baik. Hmm. Itu dia chef kita, cikgu. Dan terakhir sekali, rumah hijau ni. Rumah hijau lagi satu ni. Namanya siapa? Assalamualaikum. Maksud Nama tak? saya Muhammad Yasin bin Rosli. Cita-cita saya menjadi askar. Askar. Okey, kita nak berhenti rehat. Selepas ini, kita akan mulakan pembelajaran kita. Bagi ini dia subjek menservis peralatan penyujukan dan penyamanan udara. Selepas ini. Bilik TV KPM Bilik TV KPM Saya suka subjek ini kerana ia memberi saya kemahiran dan ilmu baru yang jarang diperolehi di sekolah lain. Selain itu, ilmu tersebut juga dapat diperhatikan dalam kehidupan seharian selepas tamat persekolahan. Akhir sekali, ilmu itu juga dapat membuka peluang pekerjaan untuk saya di masa hadapan. Saya suka subjek ini kerana saya berminat ingin meneruskan pengajian ke peringkat yang lebih tinggi dalam bidang penyelidikan dan penyaman udara. Ilmu yang diperolehi dapat membantu saya bersiap sedia sebelum mempelajari sesuatu yang lebih mendalam di Institut Pengajian pengajian tinggi. Selain itu, dengan subjek ini saya dapat menjana pendapatan dalam bidang penyukan dan penyaman udara. Itu dia kawan-kawan kita yang mengambil subjek ini. Cikgu dah bersedia cikgu? sudah sudah cikgu tadi saya betul-betul rasa panas cikgu bila saya tengok cikgu sejuk <coughs> <coughs> okey baik jadi tanpa membuang masa lagi ayuh kita mulakan subjek kita menservis peralatan penunjukan dan penyamanan udara bersama dengan cikgu Siti Nor Farida. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan cikgu. Okey, assalamualaikum, selamat sejahtera. Saya perkenalkan nama saya Farida daripada hmm. SMK Kampar. Okey, hari ini kita akan masuk modul 3 iaitu peralatan dan metrologi. Okey, okay, sebelum saya masuk terlebih dahulu untuk pengetahuan pelajar-pelajar, soalan SPM kita terbahagi kepada dua iaitu bahagian A dan bahagian B. Okay. Di mana bahagian A akan menguji kefahaman dan pengetahuan pelajar tentang hmm. apa yang dipelajari dalam semua topik yang telah diajar. Okey. Okey. So, kita masuk yang pertama iaitu jenis peralatan tangan. Okey. Ada empat jenis peralatan tangan yang pelajar perlu tahu. Yang pertama adalah alat penandaan, uh -huh. okay, alat pengukuran, uh -huh. alat pemotongan dan akhir sekali adalah alat pemasangan. Okey, okay. okay, kita pergi kepada alat penandaan dahulu. Uh -huh. Okey, alat penandaan ada dua. Yang pertama namanya adalah penggarit. Okey, penggarit ni fungsinya adalah untuk um, menanda di bahagian permukaan logam. Okey, seterusnya penanda pusat okey uh, penanda pusat digunakan untuk menanda pusat bulatan sebelum kerja menggerudi dijalankan okey okey kemudian alat pengukuran pula okey adalah sesiku L di mana fungsinya adalah untuk uh, menguji ketepatan sudut dan juga kerataan benda kerja okey Seterusnya adalah pita pengukur. Fungsinya adalah untuk mengukur jarak. Okey. Okey, kita pergi kepada alat pemotongan. Okey, yang pertama sekali adalah gergaji besi. Fungsinya adalah untuk memotong besi. Okey, yang kedua gunting keluli untuk menggunting keluli lembut. Okey, kemudian pemotong tiup kuprum digunakan untuk memotong tiup kuprum. Seterusnya pemotong pipe PVC untuk potong pipe PVC dan kikir adalah untuk melicinkan benda kerja. Okey. Okey, ini ada alat pemasangan banyak. Okey, kita tengok terus. <coughs> Okey, yang pertama adalah spana hujung terbuka. Okey. Okey, yang kedua adalah spana gabung. Yang ketiga adalah spana gelang. Okay. Dan yang keempat adalah spana boleh laras. Fungsinya adalah untuk melonggar ataupun mengetatkan nut dan juga skru. Okey. Okey, seterusnya perengkuh paip digunakan untuk memegang dan memusing benda kerja yang berbentuk bulat. Logamlah terutamanya. Okey. Seterusnya spanar ratchet pun sama untuk melonggar ataupun mengetatkan uh, bolt dan nut. Okey, yang berbentuk hexagon. Okey, pemutar skru untuk melonggar dan mengetatkan uh, skru. Okey, kunci allen adalah untuk melonggar dan mengetatkan screw yang ada kepala dia bentuk hexagon. Oh, ah, ha. okey. Okey, kunci allen. Ha, kunci allen. Seterusnya, swaging tools. Mm -hmm. Okey, swaging tools. Swaging tu adalah proses di mana kita nak sambungkan tiub kuprum dan tiub kuprum yang sama saiz. Okey. Okey, tapi kita kena besarkan salah satu tiub kuprum itu untuk kita sambungkan. Oh, okey inilah. Ah, kita guna ni. Tapi ada juga alat yang lain juga sebenarnya, tapi mm. fungsi dia sama. Okey. So bila dah selesai sambung kita akan lakukan proses seal forcing. Okey. Okey. Okey, yang ini pula adalah alat pengembang flaring tools di mana kita nak kembangkan hujung tiup kuprum tu untuk kita pasangkan nak kembang. Okey. Ah, ha. okey. Okey, yang ini pula pembengkok tiup kuprum jenis tuil. Okey, dan satu lagi adalah jenis spring. Okey. Okey, sebelum tu saya nak refresh balik tentang pengembangan ataupun dalam bahasa lain adalah flaring. Okey? Boleh ke pelajar saya? Pelajar belajar okey ke? <laughs> okey. Boleh. Cantik Akimi. Yang, okay. okay. yang lain okey yang lain? Okey. Langkah okay. yang pertama, okey okay. okay, saya terus eh. Okey, langkah yang pertama, kita masukkan kita punya tiub kuprum ke dalam uh, ikut saiz dan ketinggian yang sesuai. Okey, ke dalam blok pengembang ni. Okey, kemudian okey, kita ketatkan nat pengetat. Okey, selepas itu kita masukkan alat pengembang selari dengan tiup kuprung tu. Sebab kita nak bagi dia kembang. Okey. Okey. So kita akan pusing tuil yang bahagian dia pegang tu, kita pusing sehingga ketat. Okey. So kita akan dapat hasil macam ni. So sebelum hasil macam ni kita kena longgarkan baliklah. Okey. So kita akan dapat hasil macam ni. Kemudian kita akan masukkan nut kembang. Okay. Okay, swaging pula sama. Masukkan tube kuprum ikut saiz dan ketinggian yang sesuai. Okay, kemudian kita ketatkan nut pengetat. Okay, kemudian kita pulas tuai sehingga ketat. Okay, kemudian kita akan dapat hasil macam ni. Ah, ha, oh. nampak? So nanti tiup kuprum tu nanti kita akan masukkan sebab kita tak pakai penyambung. Kalau macam tadi nak kembang, Aha. kita akan pakai penjodoh. Ah, pun jodoh tu kita akan sambung dengan kawan satu lagi. Tapi yang ini kita tak pakai nak kembang, kita terus je. Si forcing. Inilah swaging eh. Ah, ini adalah swaging. Swaging. Ah, okey. Okay. Terus ya? Boleh cikgu. <laughs> okey, seterusnya adalah peralatan pengujian sistem penyejukan. Okey, ada enam. Kita terus eh. Okey, yang pertama sekali adalah pena ujian. Fungsi dia adalah untuk mengesan kehadiran arus elektrik. Okey, yang mengalir melalui suatu litar hidup. hidup. Macam mana kita nak tahu ada litar lita tu ada arus elektrik ke tidak? Dia akan keluarkan lampu cikgu. Pandai. <laughs> okey. <laughs> Sorry cikgu. Okey tak apa kita main-main kita gurau-gurau tapi gurau -gurau, dalam masa yang sama cikgu. kita dapat. Tapi okay. betul ke kan, cikgu? Betul sangat. Saya pernah buat. Ah, <laughs> uh. sekolah Saya kan dulu sekolah Kampar Perak. Eh, <laughs> okey. <laughs> okey pelajar-pelajar uh, boleh nampak ke rajah ni? Boleh nampak ke kawan-kawan semua? Boleh. Boleh eh? Okey. Soalan saya, saya nak bagi soalan ni, boleh ah? Okey, oh, ha? oh. Okay. oh. Saya memang suka bagi soalan. Okey. Pelajar-pelajar saya boleh tak bagi tahu saya pena ujian tu menyentuh pada terminal mana? Ah. Siapa boleh jawab? Ah. siapa nak jawab? Boleh angkat tangan. Terminal mana? Chef boleh, chef, chef. Chef kita boleh ke chef? Aduka? Boleh Aduka? Sentuh terminal mana Aduka? Aduka? Dia live. Aduka, Aduka boleh cakap kuat sikit tak Aduka? Kami kami tak dengar sangatlah Aduka. Dia dia sentuh terminal live. Ha, ah, sayup-sayup oh. seperti <coughs> okey. Uh -huh. Tak jelas. Tak jelas Aduka. Kami minta maaf Aduka. Okey, uh, Yasin Rosli. Boleh ke Yasin? Bentuk adukan apa yang adukan cuba nak sampaikan itu? Namakan terminal yang kena hujan tu. Kita test terminal mana? Terminal live. Terminal live betul. Yeah. Okey. So bila terminal live a uh, kena hujan ni akan menyala. So menunjukkan ada arus elektrik. Okey, hmm. berbanding dengan neutral tak ada arus elektrik yang mengalir. Hmm. Okey kita pergi pula kepada meter pelbagai ada dua yang pertama adalah jenis digital yang kedua adalah analog fungsinya adalah untuk menguji rintangan mengukur rintangan voltan arus terus voltan arus ulang alik arus terus dan juga menguji keterusan okey kemudian meter penguji kebatan uh, akmal pernah ya, saya. tak kita pegang satu-satu peralatan elektrik okey tiba-tiba rasa macam ada karen-karen sikit ada cikgu ada kan? Ha uh -huh. Okey, ataupun dekat dalam rumah kita ada komponen elektrik yang rosak, uh -huh. bila kita on je automatic main switch jatuh off Automated. Oh, ha ah. Uh -huh. Ada cikgu? Okay. Itu sebab apa cikgu? Ah, uh, itu sebabnya adalah uh, kebocoran elektrik sebenarnya. Oh. Kita kena guna nilah meter penguji tebatan ni. Okey. Okay? So fungsi dia adalah untuk menguji sama ada dawai hidup dan dawai neutral bersentuhan dengan dawai bumi. Uh -huh. Okey, yang penting untuk keselamatan pengguna lah. Okey. So jika terjadi dikenali sebagai kebocoran bumi. Okey. Kemudian meter kapasit emprop sama juga ada digital dengan analog. Uh -huh. Okey, fungsinya buatan arus terus untuk ukur arus ulang-alik dan juga rintangan. Okey. Kemudian tolok pancarongga, kalau nampak dekat sini fungsi dia adalah kebocoran untuk menguji kebocoran bahan pendingin di dalam sistem. Okey, mengecas bahan pendingin ke dalam sistem mendapatkan bacaan tekanan, kerja memvakum, menambah minyak ke dalam sistem. Okey, meter suhu pula ada analog dan juga digital. Okey, fungsinya untuk mendapatkan bacaan suhu. Okey. Ada mesin gerudi, ada dua jenis. Yang pertama gerudi meja dan satu lagi adalah gerudi mudah alih. Ya. Okey, fungsi dia adalah untuk menebut lubang. Okey, mesin canai pula sama, ada canai meja, Okey, yang berfungsi untuk merata dan melicinkan permukaan logam. Okey, kemudian ada canai mudah alih yang ada fungsi tambahan iaitu memotong serta menipiskan logam. Okey. Okey, mesin pemotong besi untuk memotong besi. Okey, gergaji jig sama juga untuk potong logam dan juga kayu tebal. <coughs> Okey, pump vacuum Fungsi dia adalah untuk menyedut dan mengeluarkan udara yang berada di dalam saluran paip sistem penyejukan dan penyamanan udara. Okey, akhir sekali adalah pemampat angin. Okey. Fungsinya adalah untuk memampatkan angin daripada atmosfera ke satu tekanan yang lebih tinggi, menyembur cat pada projek, contohnya bracket, unit luar yang telah siap. Okey, kemudian digunakan untuk mengeringkan sebarang komponen dan membersihkan habuk. Pemampat angin ni biasa nampak kat mana? Oh, ini dekat bengkel, cikgu. Dekat bengkel lagi? Dekat mana agak-agak? Dekat bengkel satu. Hah, orang nak jawab, cikgu. <laughs> siapa tahu? Ada sesiapa? Mama Hakimi, boleh Mama Hakimi? Awak merupakan uh, pengerusi rumah kuning. <laughs> boleh, Hakimi? Uh, dekat, dekat mana? Dekat klinik. Dekat? Mana klinik? Eh, dalam ni. Dalam aircon. Dalam aircon? Anda pasti dalam ekor? Ha. Pernah pergi kedai motor tak? Ada dekat bengkel. Bengkel? Ha. Okey, bengkel apa tu Hakimi? Bengkel motor. Bengkel motor. Ah, ha, bengkel motor untuk isi? Untuk pam? Isi angin tayar. Ah. Ha. ha. Nasib baik dia sebut angin kalau sebut Masip. gas tadi. Tak <laughs> <laughs> Okey, saya rasa setakat ni untuk teori. Uh, Sekejap lagi kita akan refresh balik tentang soalan-soalan yang mungkin. Contoh-contoh soalan yang akan pelajar-pelajar belajar. -belajar, belajar. lagi sekarang lah cikgu kita buat. Oh, sekarang ya? <laughs> sekarang ke? Okey, kita lihat dulu. Mana ada semua yang mana. Selepas ini, kita akan sambung balik dalam sukses SPM 2021. Cikgu, yang uh, pemampak angin itu... Didik TV KPM Bagaimana COVID-19 merebak? Situasinya begini. Terdapat empat watak dalam situasi ini iaitu Ali, Bob, Chen dan Dewi. Ali telah dijangkiti COVID-19. Ali mudah untuk dikesan kerana menunjukkan gejala jangkitan pernafasan. Ali keluar berjumpa Chen. Mereka bersalaman. Peluang untuk Chen dijangkiti sangat tinggi. Chen juga berpotensi menjangkiti orang lain. Ali dan Chen mudah dikenal pasti melalui pengesanan kontak di kuarantin dan dirawat. Dalam perjalanan Ali untuk berjumpa Chen, Ali terbatuk ke arah Bob dan berlakunya jangkitan COVID-19 kepada Bob tanpa disedari. Masalah di sini, bagaimana untuk mengesan Bob dan kontak Bob? Bob dan kontaknya tidak sedar yang mereka telah dijangkiti dan berpotensi menyebarkan COVID-19 kepada orang lain walaupun tidak bergejala. Jika Bob dan kontak Bob mula menunjukkan gejala COVID-19 dalam tempoh 14 hari, mereka wajib ke pusat saringan serta mendapatkan rawatan. Rantaian jangkitan COVID-19 dapat diputuskan. Dewi pula hanya duduk di rumah membeli barangan keperluan atas talian dan berkomunikasi dengan rakan melalui alat telekomunikasi. Jika Dewi keluar rumah dan tidak mengamalkan langkah-langkah pencegahan Dewi juga mungkin mendapat jangkitan. Tempoh 14 hari merupakan inkubasi COVID-19. Langkah pencegahan yang boleh diambil adalah kerap cuci tangan dengan sabun dan air atau gunakan hand sanitizer. Jarakkan diri sekurang-kurangnya satu meter daripada individu lain. Hadkan interaksi dengan orang lain, termasuk ahli keluarga atau rakan. Langkah-langkah pencegahan adalah penting untuk memutuskan rantaian jangkitan COVID-19. KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rosinda Indra Isma, ibu kepada Muhammad Yasin di Harapan ibu agar Muhammad Yasin dan sahabat-sahabat memperolehi keputusan yang cemerlang dalam SPM 2021. Assalamualaikum Saya ibu kepada Amirul Aidin Berdoa dan berharap Agar anak saya dan rakan-rakan Beroleh kejayaan pada SPM 2021 yang akan datang Walaupun terpaksa berhadapan Dengan situasi PDPR Namun itu bukanlah halangan Untuk boleh kejayaan Saya juga ucapkan terima kasih Pada guru-guru yang telah bertukus rumus Mengajar anak saya itu dia pesanan daripada ibu bapa cikgu kan uh -huh. untuk anak mereka yang mengambil SPM pada tahun 2021 ini. Berat ujian mereka ni cikgu kan? Betul. Cabaran mereka cukup besar. Okey baik jadi cikgu kita dah masuk ke soalan contoh satu kalau saya dapat lihat di situ. Betul. Yap, jadi cikgu sila kita sambung balik dengan kita punya pembelajaran. Okey so sekarang kita bincangkan soalan-soalan yang menguji tentang pengetahuan awak semua okey. Uh -huh. So soalan contoh soalan uh, yang pertama senaraikan jenis-jenis peralatan tangan. Okey, saya baru je bagi tahu. Yep. Siapa boleh bagi jawapan pada saya? Saya kalau boleh nak jawab empat-empat ni. <laughs> Okey, siapa yang boleh jawab untuk soalan pertama ini? Kita boleh minta angkat tangan. Ha. Azlin, boleh Azlin? Azlin cuba boleh. satu. Okey, silakan Azlin. Alat penandaan. Alat penandaan. Okey, alat okay. penandaan. Yang kedua? Yang kedua? Alat pengukuran. Okey. Okey, alat pengukuran. Saya pas pula dekat orang lain boleh? Okey, alat penandaan. Okey, betul. Aha. Alat pengukuran. Okey, yang ketiga? Hmm. Amirul ID boleh? Apa dia Amirul? Alat, alat pemotongan. Alat pemotongan. Betul. Satu lagi, Mirul. Alat pemasangan. Okey. Alat pemasangan. So di sini pelajar akan dapat empat Marka. markah. Okey. Okay, kita pergi kepada soalan contoh dua. Okey. Soalan terangkan fungsi bagi alatan tangan berikut. Okey. Pelajar perlu tahu nama dan fungsi peralatan nama dan fungsi eh ya sebab soalan bahagian A dia akan menguji tentang pengetahuan pelajar okey so contoh dekat sini penanda pusat hmm. siapa boleh bagi tahu saya saya dah bagi jawapan dah tadi ha penanda pusat dia mesti ada kena mengenai penanda pusat juga kan ah ha, betul ha, iman dah boleh dekat sini <laughs> <laughs> dapat ha, iman zahakim boleh iman zahakim ah uh, buat bulat sebelum buat gerudi Ah, ha. ha. ah, buat bulat ataupun apa sebenarnya? Kita nak buat bulat ke ataupun nak menanda? Ah, ha. kita nak tanda ni, tanda apa? Pusat apa? Hmm, pusat. Pusat? Bu. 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 Cita bagi jawab. Bula. Bulat. Ha. Bulat. Ah, pusat bulatan sebelum kita nak melakukan kerja menggerudi. Menggerudi. Okey, betul. Okey, menanda pusat bulatan sebelum kerja menggerudi. Okey. Hmm. Yang kedua kikir. Siapa boleh bagi saya jawapan? Yasin boleh Yasin? Jawapan untuk boleh, kikir. Boleh. Ya? Jawapan? Menipiskan, menipiskan dan melicinkan sesuatu pembukaan komponen atau benda kerja. Okey, ikut skema jawapan tu. Ya. Okey, menipiskan dan melicinkan permukaan sesuatu komponen ataupun benda kerja. Cikgu, jawapan okay. ini sama dekat sini. Okey. Okay. <laughs> okay, Okey, seterusnya. Okey, seterusnya, flaring tools. Okey, flaring tools. Siapa boleh bagi jawapan? Kimi boleh? Untuk mengembangkan tiub kuprum. Okey, untuk mengembangkan tiub kuprum. Okey, ingat eh kalau flaring ingat flare, flare nut. So bila ingat oh. nut mesti ikut Kem. kita kena kembangkan ah ha, flaring nut, okey? Flare nut. Okey, so mengembangkan hujung tiup kuprum untuk tujuan penyambungan dengan menggunakan nut kembang. kembang. Okey, akhir sekali spanar boleh laras. Hmm. Chef Aduka kita. Boleh adukah? Ha. Boleh, cikgu? Oh, ah, dengar pun. Dengar suara duka. <laughs> Okey, silakan. Uh, nah, eh, eh, spana boleh laras ni untuk mengetatkan atau melonggarkan skru jenis heksagon. Okey. Ah. Ya. ada tak nama lain bagi spana boleh laras? Orang biasa panggil spana boleh laras ni spana apa? Spana Jaya, cikgu? Spana hidup. Spana? Siapa jawab tu? Aduka. Oh, aduka. Sepanah hidup. Sepanah hidup. hidup. Ha, biasa orang-orang kita panggil sepanah hidup. Lah. Okay. Betul jawapan Aduka. Okay. Mengetak atau melonggarkan skru jenis hexagon. Okay, kita terus pergi. ya. Pergi mana cikgu? Soalan pergi soalan contoh tiga. <laughs> Okey, soalan. Mengapakah benda kerja perlu diapit semasa melakukan proses pemotongan menggunakan gergaji besi? Ah. Ha. Ah. Yang ini memerlukan pelajar berfikir. Ya. Yeah. Okey. Kenapa kita kena apit benda kerja tu sebelum kita nak uh, gergaji? Oh, ha, kita nak potong. Ha. Hmm. Siapa boleh jawab? Siapa boleh jawab? Ada sesiapa? siapa? Cikgu, saya bagi satu lah cikgu. Eh. Ah, silakan. Ini ]lah. walaupun ah, saya tak tengok jawapan cikgu lah. Eh. Supaya benda kerja dia tidak bergerak. Okey, supaya benda kerja tidak bergerak. Ah. Hebat. I yeah, sebab dia dekat sini cikgu. <laughs> Okey. Supaya benda kerja tidak bergerak. bergerak. Okey. Lagi ada lagi tak jawapan? Ha. Siapa boleh jawab? Amirul Aidil. Supaya ukuran tepat. Okey, supaya ukuran tepat. Betul. Oh. Okey. Ha sebabnya bila katakan benda kerja tu tidak diapit, tak dipegang dengan betul, bila kita gegaji satu daya betul tak? Ke betul. depan. So bila benda tu bergerak, ha. maksudnya kita punya ukuran tu dah larilah. Ya. Okey. So betul untuk mendapatkan ukuran yang tepat. Akhir sekali boleh ke saya yang bagi jawapan? Eh mana boleh. Oh tak boleh. Okey ya? okey. Kita tengok okay, okay. ni, Cairo Anwar kat depan ni. Cairo <laughs> apa jawab dia? Ya, yeah, tidak membahayakan diri dia jawab tu. Okey. Okey, supaya tidak membahayakan diri. Ini, ini terbaiklah Cairo okay. Anwar. Okey. So kita pergi dulu uh, terus contoh uh, soalan contoh yang keempat. Okey tolok pancarongge. Okey, rajah menunjukkan sebuah tolok pancarongge. Boleh nampak ke label di sini? Ada saya tulis A B C D E F G. Hmm. Boleh nampak tak? Semua boleh nampak ke? Nampak. Boleh. Oh, okey, boleh. Okey. Okay, so soalan dia nak nyatakan nama bahagian tersebut. Okey, yang A. A nampak tak dekat mana? Warna apa? Warna merah cikgu. Ah, warna merah. Okey, yang ini eh. Kalau nampak nampak? Siapa boleh bagi tahu saya apakah nama bahagian A itu? Hmm. Host tekanan tinggi. Host tekanan tinggi. tinggi. Bagus Iman. Okey. Eh, tujuh markah pula. Okey, host tekanan tinggi. Okey, hmm. seterusnya B. Warna Warna apa ni? Kuning, kuning. Ah, ha, warna kuning. Hmm. Warna kuning, siapa nak jawab? Rumah kuning lah kena jawab. Ah, ha, siapa rumah kuning? Ah, ha, ada dua orang Wan... kat situ. Host service. Host service. Host service. Okey. Bagus tak duka. Okay. Ada nama lain tak bagi host service? Ada nama lain tak bagi host service? Ha, sangkut. Ada cikgu. Dia ada nama lain tau. Betul. Ha. Siapa boleh bagi jawapan? Kalau tak boleh saya jawab. Ha. Betul. Apa lah cikgu. Okey. <laughs> uh, nama selain daripada host service adalah service host cikgu. Kurang uh. tepat cikgu eh. Ya? Uh, kurang tepat. Okey. Uh, kita so minta bagi... ni, uh, Hakimi cikgu. Uh, Hakimi ha apa dia? Selain daripada host service. Ha. Uh. Host? Host. Host. Host ada kat sini okey. <laughs> you? You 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 and I tak. No. You you and me. No. You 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 dapat tak? Kalau tak dapat saya nak bagi you, jawapan. Unit. Unit. Hmm. Kan. Apa cikgu? Kan. <laughs> Okey, host utility. Oh. Ah. Kadang-kadang soalan dia keluar menggunakan uh, nama host utility. Kadang-kadang mm -hmm. dia guna nama host service. Okey. Sebabnya tujuan dia host service dengan ataupun host utility ni kita nak sambung. Kalau kerja vacuum kita nak sambung dengan apa? Siapa boleh bagi jawapan? Cik wah Sangkut. Ha. Azlin boleh Azlin. Ha. Kalau kita nak lakukan proses vacuum, kita kena sambungkan host utility ni dengan apa? Hmm. Ha, tak, tak ada kat kertas tu yang ha, Tak ada, toh. tak ada. Ini soalan rambang. Ha, tak ada kat rambang. kertas tu. Ha. <laughs> Apa dia, cikgu? Ha, ah, ah. nampak kita sui sikit ya. Saya tanya, mm. okay, kalau kita nak lakukan proses vacuum, okay. kita kena sambungkan host servis kita tu dengan apa? Nak vacuum. Vakum. dengan. Uh. Cikgu boleh bagi clue? Uh, peralatan mesin yang saya dah ajar tadi. Dia nak Keluarkan. Mempat. Eh. Apa mempat? Gap yang Pam? angin. Pam? Pam? Pam angin. Tak. Pam. Pam. Pam, pam, pam vacuum lah cikgu. Ah, pam vacuum lah sebab ah. kita nak lakukan kerja memvacuum. Okey. Yeah. Okey. Eh, saya dah bagi jawapan pula dekat C. <laughs> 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 Sorry. <laughs> saya terus jawab kan. Oh, saya yeah. bagi C, Hose tekanan rendah yang berwarna biru. Okey, okay, D. Yang bulat comel-comel ni warna merah. Hmm. Apakah dia? dia? mesti ada tekanan tinggi kan? Ah betul. Kan? Ha. Merah. Hmm. Ha. Apa? Merah. Siapa boleh bagi jawapan? Ha. Bila injab cikgu marah? Tekanan tinggi. Yes, oh. injap tekanan tinggi. Injap? Ha. E kan cikgu? Betul. Ha, ha. Okey, injap tekanan tinggi. Injab. Bukan ED. D cikgu. Ha. Okey, yang E pula. Okey, E yang atas ni. Kalau nampak, nampak ke? E, siapa boleh bagi jawapan? Hmm. ID boleh ID? Tolok tekanan tinggi. Okey, tolok tekanan tinggi. tinggi. So kalau sebelah kanan E tu tolok tekanan tinggi, otomatik hmm. F tu adalah rendah. Ah, rendah. Okey, so F adalah tolok tekanan rendah. E tolok tekanan tinggi F adalah tolok tekanan rendah. Renda. Akhir sekali G tadi kalau D tadi adalah injap tekanan tinggi mm -hmm. so automatic G adalah injap tekanan rendah. Injap tekanan Renda. rendah. So kat sini kalau nampak okay mudah saja kita ingat nama komponen kita akan dapat 7 markah. markah. Berapa minit lagi kita ada ya? Oi lama cikgu jangan risau. Betul ha. ke? Teruskan cikgu. Okey. Ha. Okey saya pergi dulu soalan contoh lima. okey okey pena ujian. so kalau nampak dekat sini berdasarkan gambar di bawah mm -hmm. namakan bahagian utama pena ujian mhm mm okey ada a b c d e dan f mm -hmm. okey so bahagian a apakah nama bahagian a siapa boleh bagi tahu saya saya oh. siapa tu cer kita ha. Okey Aduka. apa Aduka. jawapannya Aduka? logam sentuh. Okey, logam sentuh betul. Okey. Okay. B. Ha, teruskan Aduka. Boleh tak awak dekatkan dengan awak punya laptop ataupun uh, telefon? Ha, dekat lagi adukah? De awak dekatkan lagi. Ha, masuk masuk dalam. <laughs> okey, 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 okey. Sila Aduka. B apa adukah? B adalah LED. Cantik. Okey, B adalah LED. LED berada di dalam ni ya. Ah. Okey, so bila menyala ada arus elektrik, B adalah LED akan menyala. menyala. Okey, seterusnya C. Hmm. C, siapa boleh bagi Hakimi, jawapan? Hakimi. Hakimi nampak berkerut sangat tu Hakimi. Tik pandu. Cantik. Okey, tik pandu betul. Okey, D. Dah, teruskan Hakimi. Tak nampak oh, Batang berpenebat. Okey, batang berpenebat. Okey, seterusnya. Kimi nak teruskan ke ataupun orang lain pula? Teruskan, teruskan Kimi. Teruskan ya? Eh? Ha. E apa Kimi? E. E. I ha. E. yang ni. Badan. Badan Luk Sinar. Badan plastik lusina. plastik, Lucina. Lucina. plastik okay, betul okey okay, akhir sekali f ha, hakimi ha pulun sampai habis spring <laughs> apa spring spring okey spring okey spring. Spring, okay, spring untuk menyambungkan pada logam sentuh okey saya terus ya kita berhenti dah dulu, cikgu. Okey. Boleh, cikgu. Boleh. Nampak cikgu bersemangat. tapi kepada anda semua, relax dulu. kita berhenti Selepas ini, kita akan sambung balik dengan cikgu Siti Nur Farida dalam sukses SPM 2021. Selepas ini. Didik TV. Okay. Didik TV. KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Puan Harini Mahmud Guru kanan Teknik Vocational SMK Kampar mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon-calon SPM 2021. Semoga dipermudahkan segala urusan anda dalam mempersiapkan diri untuk menghadapi SPM yang mendatang. Pesan saya, jangan tinggal solat, sentiasa berusaha, sentiasa berfikiran positif. Sesaja istikamah berusaha bertawakal, setelah berusaha pasti kejayaan menjadi milik anda. Pesan saya lagi, sentiasa doakan kebaikan kedua ibu bapa anda dan juga guru guru yang telah mengajar anda. Akhir kata, try your best, do your best and keep the best. Wassalam. Itu dia. Cak. <laughs> Masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021. Cikgu, ayo kita pergi ke soalan seterusnya, cikgu. Okey. Tak berapa masa lagi. Let's go. Alright. Okey, soalan contoh yang ke-8. Rajah menunjukkan meter pelbagai analog. Okey. Tandakan right bagi fungsi meter pelbagai yang betul dan salah bagi yang salah dalam uh, dalam petak yang disediakan. Baik. Okey. So, fungsi meter pelbagai. Yang pertama, hmm. adakah dia mengukur rintangan? Oh meter pelbagai. Adakah dia mengukur rintangan? Siapa nak jawab? Ada kawan-kawan ya. yang boleh? Okey, Iman Sulaiman, silakan. Betul meter pelbagai mengukur rintangan. Okey, betul rintangan. Okey, seterusnya suhu. Kita dah boleh Iman. Ha, boleh. Iman boleh tak dekatkan skiaup mikrofon ke mulut awak. Rapatkan, jangan okay. makan. Ha, okay. Cantik suhu? Iman. Silakan suhu tak suhu uh, salah ke betul salah okey eh, salah salah cikgu salah salah okey okay. so kalau suhu kita nak guna apa tu suhu guna termometer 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 ah dah pasti tadi saya ajar padanan nama dia apa ha? termometer betul tapi dalam bahasa melayu terms yang kita dah belajar oh Ah. so meter meter Su? meter, suhu. Ha, meter suhu meter suhu ah okay, meter suhu okey voltan arus terus betul ke tak betul okey betul boleh tak bagi saya contoh voltan arus terus voltan AT kita dah uji pun sebelum ni apa hmm. yang awak uji soket. dalam okey soket ha? arus terus arus uh, uh, arus terus bateri bateri. bateri. Okey, betul. Okey, seterusnya. Okey. Tekanan, betul atau salah? Salah. Okey, tekanan salah. So kalau kita nak ukur tekanan tu kita nak pakai alat apa? Tolok pancarongga. Bagus. Oh. Okey. Hebat belajar saya, insya-Allah. Baik, ya. <laughs> Okey, salah. Okey, kemudian menguji keterusan. Hmm. Betul ke salah? Betul. Okey, betul faham ke tentang ingat lagi tak keterusan ni apa? Keterusan. Hmm. Ingat ada siapa-siapa ingat tak mengenai keterusan cikgu Ya, eh? siapa yang bawa motor dalam kelas saya selalu cakap. Okey, siapa yang nak boleh ke saya cakap dekat sini? Okey, hmm. siapa yang bawa motor dia ada lalu beberapa jenis jalan. Ah, ha, satu jalan ada lopak-lopak sikit. Okay. Kan? Satu lagi jalan memang clear. Terus je boleh pergi. Ha. Satu lagi jalan terus terputus. Ha. Hmm. So saya aplikasikan itu dalam keterusan. Okey. Hmm. Boleh eh? Faham. Ingat lagi tak? Okey. Okey, kalau Ingat. jalan yang lurus tu sepatutnya kita dapat berapa bacaan? Hmm. Jalan yang lurus clear sangat. Berapa bacaan sepatutnya kita dapat? Kosong. Kosong? Unit? Kosong. Oh, kosong oh. oh kalau jalan yang memang terputus tu kita kena dapat bacaan berapa Amirul Aidil boleh bagi jawapan a ha? Amirul boleh Amirul Aidil? Infinity. infinity infinity sebabnya rintangan yang terlampau yang kita tak boleh nak nilai sebabnya kita tak boleh pergi pun hmm. okey okey seterusnya kita pergi kepada soalan contoh sembilan. okey okey rajah menunjukkan laras suhu okey ingat lagi tak <coughs> laras suhu kita kena uji dalam berapa keadaan. Okey? Hmm. Saya saya bagi ya. Okey, mula-mula keadaan off, kemudian keadaan suhu biasa dan seterusnya adalah keadaan dalam ais. Maknanya laras suhu tu kita kena pastikan dia dalam keadaan sejuk. Okey, untuk memastikan laras suhu tu sama ada dia dalam keadaan baik ataupun tidak. Hmm. Okey. Perasan tak um, Lara suhu ni sebenarnya uh, ada tak kita pernah setting dekat kita punya peti ais? Okey. Suhu yang kita nak. Ada cikgu. Kan? Aa, Aa. sebenarnya itu adalah laras suhu. Oh. Maksudnya kita nak setkan laras suhu tu berapa ketetapan sejuknya dalam peti sejuk kita tu. Mm. Okey. So dekat sini dengan menggunakan meter pelbagai analog macam mana kita nak uji? Okey dalam keadaan biasa. Langkah yang pertama. Siapa boleh bagi jawapan? Ha Siapa boleh? Ah. Azlin boleh Azlin? Azlin. Azlin dengar? Okey, Yasin. Ah, Yasin. Langkah yang pertama? Laraskan Swiss kepada Om. Um. Swiss? Swiss apa? Hmm. Swiss? P. Swiss? Swiss. P. Pili. Swiss Pili. Swiss Pili. Swiss Pili. Swiss Pili. <laughs> Pilihan. Ha. <laughs> okey, laraskan Swiss pilihan ha. pada kedudukan. Ha. Oh, okey, yang kedua. Lepas kita dah laraskan, lepas tu kita kena buat apa? Laraskan jarum penunjuk pada oh. kedudukan infinity. Oh. Laraskan. Jarum penunjuk. Okey. Pada kedudukan infinity. Ya. Yeah. Okey, betul. Seterusnya, ha. yang ha. ketiga. Alah, -al -al, adukah? Hal lagi satu apa adukah? Awak rapatkan sikit uh, dekat awak punya ni. Ah okey. Cakap kuat sikit. sentuhkan perut merah dan perut hitam laraskan jarum pada kedudukan kosong ohm. Yeah. Okey. Cikgu, adakah marah kita ke cikgu? Ha oh, itulah. Tiba-tiba <laughs> je tinggi kan. Kejut saya. Okey. Sentuhkan perut merah dan perut hitam. Kemudian kita laraskan jarum penunjuk pada kedudukan kosong ohm. Oh. Ada nama lain untuk step yang ni. Okey, oh. nama lain secara ringkasnya adalah pelarasan sifar. Pelarasan sifar. Ah, sebab kita nak pastikan kita dapat bacaan yang betul, so kita kena laraskan swis pilihan ah, sorry, jarum kita tu pada kedudukan kosong ohm. Oh. Okey. Oh, saya dah bagi jawapan pula. Oh, oh, oh. tutup balik ke belakang, ke belakang balik, ke belakang balik. Ke belakang, oh, balik, belakang, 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 balik, balik. belakang balik. Ya Allah, ya Allah. Oh, okay. Maafkan Okey saya. Kita tak nampaklah eh. Okey, tak nampak kan? Oh, kita nampak. Ah. <laughs> Okey, uh, siapa boleh bagi jawapan? Yap, Ada sesiapa? Siapa nak jawab? Ah Hakimi. Ya Hakimi. Hakimi. Ya. Okay. <laughs> uh, jawablah. <laughs> okay. Tak nak nampak. nampak tak? Nombor empat. nombor empat. Ah. Salah contoh sembilan. jawapan nombor empat. Selepas kita dah pelarasan sifar, betul cikgu? Betul. Okey. Lepas kita dah settingkan jarum pada kedudukan kosong, kita nak buat apa? Sentuhkan. Ah. Kita terus sentuhkan probe merah sentuhkan perut merah dan perut hitam pada laras suhu. Ah pada ah. laras suhu. Laras suhu tu kita nak sentuh pada mana? Ah pada Ter pada objek objek. Ah. Anda pasti objek. Ah, terminal betul Iman. Okey, yeah. bagus. Okey, seterusnya Sentuhkan probe merah dan hitam pada punca terminal aras suhu. Ya, yeah, nampaknya rumah hijau mengambil markah <laughs> daripada rumah kuning. Okey, oh, yeah. akhir sekali. Ah, ha, ni. Rumah merah, Amirul. Amirul rumah merah betul ke, Amirul? So, betul. Itu itu warna merah kan? Ah, betul Amirul okay. warna merah. Rumah merah. Ah. Okey, Amirul. Perhatikan jarum Dan rekod keadaan. Okey, betul yeah. perhatikan jarum. ...dan rekodkan Baca. bacaan. Kita bagi setengah markah kepada Rumah Merah... ...sebab dia tengok jawapan. Ya. Yeah. Okey. Kemudian baru kita merendam... ...membuli perasaan rasu ke dalam... Hai, ah, yes. okay. all Terima kasih Cikgu Siti Nor Farida. Saya rasa ini merupakan salah satu pembelajaran yang cukup seronok pada petang ini Cikgu. Kan kita bersama-sama belajar dengan mereka semua. Jadi apa yang Cikgu boleh uh, membuat rumusan atau kesimpulan kepada kami semua Cikgu? Silakan. Um okey, untuk pelajar-pelajar terutamanya pelajar-pelajar yang uh, mengambil subjek MPV MPVPU Okey. Okey, saya minta sangat dengan pelajar-pelajar saya terutamanya dan juga pelajar-pelajar MPV yang lain Okey. Tolong belajar balik, ingat semula dan kalau boleh tolong sediakan nota ringkas. Okey. Uh, terutamanya tentang terms ataupun fungsi dan juga nama-nama bahagian peralatan. Okey. Kemudian saya nak kalau boleh pelajar-pelajar saya ingat sebab SPM pun tak lama lagi kan. Okey. So saya sangat-sangat berharap pelajar-pelajar saya tolong berikan kerjasama. ...terhadap apa sahaja tugasan yang diberikan oleh guru. Hmm. Okey. Uh, saya rasa itu sahaja. Okey. Anda pasti? <laughs> anda pasti pula. Okey, Cikgu Siti Nawabudah. No, Terima kasih banyak-banyak. Dan ingat cakap Cikgu. ya, Sentiasa ingat fungsi, apa lagi, nama-nama peralatan dan buat segala tugasan yang diberikan oleh Cikgu anda. Betul, Cikgu? Betul. Right, jadi, dengan itu saya mewakili Didik TV mendoakan kejayaan adik-adik semua di dalam SPM 2021. Amin, insyaAllah. Saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Stay safe, guys. Bye-bye.